video mulai standby sekarang di kapet merah ni akan lalu. Kita panggil satu persatu. Yang pertama sekali kita nak mempersilakan Isulaini. Silakan Isulaini untuk lalu ke kapet merah kita ini. Ini dia Isulaini. Seterusnya Kenji Sawahi, Davi Zaidi, Castelo. Dan seterusnya kita persilakan polis entry 1-2 jaga Elizabeth Tan. Silakan Elizabeth Tan yang datang ikut portal pukul 7.45 malam dah sampai. Hi Lizzie, slowly and steady. Ini dia siapa yang tak pernah tengok live slowly. Okay, be careful ya Lizzie. Dan ini dia teraju utama, pelakon utama untuk Misteri Delilah ini. Tepukan untuk hero Melaya, Zola Rife. Itu dia Zola Rife. Steady bro, cantik bro. Kamar bro, baik bro. Baiklah, barisan pelakonnya sudah kita perkenalkan daripada hujung sini dan hujung sini. Dengan segala hormatnya, saya ingin mempersilakan selaku penerbit, penulis skrip, pengarah filem Misteri Delilah ini, tepukan untuk, jangan salah sebut, Syafiq Yusof. Dalam sejarah perfilman Malaysia, ini dia orang muda yang pertama direct filem umur muda. Alhamdulillah. Okey, kalau boleh kita minta ke depan sikit. Macam ke depan sikit. Jelas ke depan sikit. Boleh selanting-selanting sikit Zul. Boleh selanting sikit cantik bro. Baiklah, secara ringkasnya kita nak tahu daripada sini sampai ujung sana nama watak dalam cerita ni. Cerita panjang nanti orang tak tengok bang bro. Secara ringkas saja. Okey, silakan dulu daripada ujung ni. Okey, kenalkan diri, nama dan watak dalam filem Misteri Delilah. Saya Isulaini, memainkan watak Fendi. Fendi jurugambar. Jurugambar, okey ini dia. Terusnya, Mr. Kenji. Selamat tahun baru 2019. Saya Kenji Sawahi sebagai banker. Ini dia. Saya Mas Khan, saya membawa watak sebagai Farid, adik kepada Delilah. Itu dia, adik kepada Delilah. Okey, seterusnya. Okey, saya Nafi Zaidi, memegang watak sebagai Corporal Kamal. Okey, seterusnya hero kita Zul. Say something Zul. Hi semua, hi. Saya nak ucapkan terima kasih kerana hadir. Hope you guys enjoy this film. Saya memegang watak sebagai Jeffrey. See you guys inside. Okey, seterusnya Lizzie. Introduce Lizzie, what's up Lizzie? Ada tak? Ada. Nama saya Lizzie dan watak saya malam ni Delilah. Hai, assalamualaikum. Saya Saskia Dahuri, memegang watak sebagai Delilah. Okey, silakan Omar Rosyam. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Terasa macam zaman baru masuk sekolah. Kenalkan diri masa dijah satu kan. Lebih kuatlah. Saya suka dengan kongi pasal ni. Biasalah intro cakap panjang-panjang overan. Nama saya Rosyamno. Dato' Rosyamno. Saya membawa watak sebagai Inspektor Azman. Inspektor Azman. Silakan Bro Namron.
nama saya Davron, macam dia cakap tadi. Saya bawa watak Imam Aziz. Macam mana Davron jadi imam nanti kita tengok dalam filem Misteri Dilala. Dan kita nak dengar suaranya, tukang ceritanya, penerbitnya, pengarahnya. Syafiq, say something. Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang hadir. Saya tak cakap banyak, cuma harap semua enjoy tonton filem ni. Akan ada kejutan, anda kena tengok dulu baru anda tahu. Dan jawab, kita tahu filem ni ada plot twist. Ya. Jawapannya ada di dalam filem itu, so anda kena cari. Okay. Itu sajalah saya nak beritahu. Terima kasih. Terima kasih kepada Allah SWT, kepada keluarga saya, pada isteri saya, anak-anak saya, abang saya, keluarga saya dan semua yang support saya. Terima kasih. Okey, Abang Rosyam, apa yang nak tambah? Silakan Abang. Apa yang kita minta daripada tayangan malam ini, semua yang hadir pada malam ini, kita minta you all tolong promote Misteri Dilala. Kami semua takkan ambil filem ini berlakon dengan Syafiq kalau filem ini tak best. Jadi kami memerlukan anda viralkan malam ini, ajak ramai-ramai mencari Dilala di mana. Alright. Terima kasih. Sekali lagi tepukan untuk barisan pelakon-pelakon yang menjayakan filem Misteri Dilala ni. Sebelum kita buat foto op, kita bagi tahu terus tayangan serentak seluruh Malaysia, Brunei dan juga yang penting dekat luar, Brunei dan juga Singapura, bermula 21 Februari hari Khamis 2019 seminggu hadapan, ditayangkan lebih daripada 131 buah panggung. Okey, jangan lupa juga hashtag filem ini, filem Misteri Dilala, promote bagi semua orang akan datang tengok. Dan seterusnya macam biasa sesi foto op dulu. Okey.